syarikat ada hantu kami settle. Gangguan kat rumah ni setakat buka lampu, tutup lampu juga. Entiti macam ni, kalau kita bakar pun dia tak mati, betul ke? Hei! Tamai! Paiti menang sih. Saya nama Adia, pemilik villa, dan villa ni dia berhantu. So hantu ni hantu Thailand, dan hantu Thailand ni marah-marah sangat. Kenapa dia marah dan apa cabaran saya di villa tu? So saya terpaksa call Ghostbusters untuk halau hantu ni. Company-nya, hello, ini company ada hantu kami settle lah. Company tu, dia orang akan datang selesai masalah ni ke atau merumitkan lagi masalah? Saya selama ini buat movie di India dan masih tengah buat movie di India. So dalam perjalanan saya sebagai producer, I was thinking I nak buat something else. So masa itulah saya dapat idea nak buat movie Melayu dekat Melayu, di Malaysia. Dan saya, tapi saya nak movie tu bukan di Malaysia saja. Saya nak tahap lain sebab saya dekat India tu movie kita dia pergi international kan. So kat Malaysia pun I want kita punya movie pergi international. So dalam pemikiran tu baru I cari either director dari Thailand ke atau dari Indonesia. Dan selepas beberapa perbincangan, kita finally kita finalize dengan Pak Reka Wijaya dari Indonesia. Then that's how movie ni kita start lah. Ingat Pak, apa jadi pun jangan lari. Bila saya tahu filem ni ada kerjasama dengan pekerja-pekerja filem daripada Indonesia dan juga Thailand, saya diberitahu oleh producer. So saya tercetus idea yang mana di Asia Tenggara ni kita ada negara-negara jiran macam Thailand dan juga Indonesia yang sangat terkenal dengan filem-filem horror mereka. Macam dulu saya kecil-kecil, saya selalu tengok filem Nang Na, filem Sundel Bolong Malam Satu Suro daripada Indonesia. Dan bila saya dapat tahu yang ada kerjasama daripada negara yang jiran-jiran ni, saya rasa kenapa tidak kita masukkan elemen filem horror mereka tu jadi dalam satu filem. Dan teknik yang paling sesuai saya rasa ialah parody. So parody, saya gabungkan beberapa filem-filem horror yang popular, terkenal, duduk dalam satu filem. Di situ idea dapat lah. Saya rasa kekuatan datang dari sudut penyampaian pemain. Semua dapat disampaikan oleh pemain dengan saya rasa tak perlu berlebih, just nice. Daripada sudut yang catchy juga, parody daripada hantu-hantu luar yang saya rasa memang kita senang nak kaitkan berkaitan dengan childhood memories kita. Nang Na, Annabelle tu semua, Annabelle. Yang lain daripada sudut, apa yang saya suka, sebab saya ni first time saya tengok, look and feel filem tu dia betul-betul nampak memang komedi thriller terus nampak. Tak perlu nak di-establish lain. Sebab color grading tu saya nampak cun. Itu saya rasa kekuatan. Lepas tu dengan kekuatan shot-shot yang dibantu oleh technical team yang best, saya nampak shot very nice. Overall, okay. Saksikan siapa buka lampu yang sudah pun bermain di panggung wayang anda 4 Julai ini, iaitu esok. Bawa family ramai-ramai, enjoy quality time dengan keluarga anda. Bye, assalamualaikum.